Hari ini kita nak belajar tajuk baru iaitu bab 7 koordinat. Koordinat ialah satu sistem yang menggunakan nombor dalam menentukan kedudukan sesuatu tempat atau titik. Okey, dalam koordinat, okey, ada apa tahu? Ada satu satah kartes. Okey, yang ini ialah satah kartes. Satah kartes mesti mengandungi paksi X dan paksi Y. Okey, apabila paksi X dan paksi Y bersilang, dia akan menghasilkan satu asalan. Dalam bahasa Inggeris, kita panggil dia origin. Okey, so paksi X ialah mengufuk. Kita katakan dia mengufuk. Dan paksi Y ialah mencancang. So, mengufuk ialah kiri dan kanan. Nampak ya? Ini ialah paksi X dan dia pergerakan dia boleh letak di kiri dan kanan macam ni eh. So ini ialah mengufuk. Dan yang ini menerusi paksi Y ni ke atas dan ke bawah. Kita panggil dia sebagai mencancang. Okay. So kita tengok pula kedudukan asalan. Asalan ada di tengah-tengah sini dan kedudukan koordinat ini dan koordinat bagi asalan ialah kosong, kosong. Terusnya, jarak mengufuk. Jarak mengufuk kita akan kira ikut paksi X. Okey, cikgu kata tadi paksi X ialah mengufuk. Oh, maksudnya dia pergi ke kiri dan ke kanan. Okey, untuk kira jarak mengufuk, kita boleh kira dengan menggunakan bilangan kotak bagi dua titik yang diletakkan selari secara mengufuk. Mesti selari. Tak boleh dekat atas sini kita kira, tak boleh. Okey, itu ada cara lain untuk kira jaraknya. Sekarang ialah jarak mengufuk ya. Okey, kemudian kita kira kotak lah sebab dia letak di atas satah kartes yang bergrid ni kan. So, 1, 2, 3, 4. Jadi, 4 unit mengufuk. Boleh faham? Okey, seterusnya kita ada jarak mencancang. Macam biasa, kita kira ikut paksi Y. Okey, dia ada dua titik yang diletakkan selari secara mencancang. Macam ni lah. Macam contoh yang kita bagi. Okey, jarak antara titik P dan Q ialah 2 unit mencancang. Okey, boleh faham?